Salam kawan-kawan. Pagi ini kita akan gerak ke Bintulu. Namun sebelum kita melanjutkan perjalanan kita, mohon kawan-kawan untuk menyokong channel saya, Petro Channel, dan share kepada kawan-kawan lain. Kod-kod video saya kali ini boleh membawa maklumat terkini tentang pemandangan, keadaan dan keindahan sepanjang perjalanan kita ini dari Miri ke Bintulu. Terima kasih di atas sokongan kawan-kawan semua. Untuk kawan-kawan yang belum pernah melalui jalan Miri Bintulu, sebenarnya kami ada dua alternatif perjalanan sini. Satu yang kami panggil jalan lama, yaitu Pan Borneo, yang sekarang ini masih dalam proses pembinaan. Manakala satu lagi kami panggil sini Coastal Highway, tapi sebenarnya bukan Coastal Highway lah, sebenarnya Coastal Road saja, because dia ada satu lorong saja. So pagi ini kita akan gerak ke Bintulu menggunakan Coastal Road, yang kita akan mengambil masa perjalanan dalam kurang lebih 3 jam. So di Coastal Road ini kebanyakan daripada Miri hingga ke Sepupuk, banyak juga kampung-kampung yang kita lalui sepanjang perjalanan ini hinggalah kita ke Batunia. Dan sekarang ini ada juga jalan yang keluar di Pekan Sepupuk ke Batunia, dan kita masuk ke Pan Borneo. Tapi kita kali ini saya akan bawa kita daripada Miri masuk ke Pekan Sepupuk dan kemudian terus ke Bintulu. Kita akan keluar di persimpangan Jalan Bakun. Baiklah kawan-kawan, sila saksikan kehijauan sepanjang perjalanan ini. Memang pasal kita bergerak pada musim perayaan ini, memang banyak kenderaan di jalan raya. So memang agak susah kita untuk memotong, because jalan yang kita lalui ini merupakan jalan satu lorong. So memang agak mengambil masa, walaupun dalam kiraan perjalanan ini 3 jam, tetapi mungkin juga kita melebihi masa itu jika ramai ataupun banyak lori-lori yang kita jumpa di sepanjang perjalanan. So sebentar tadi kawan-kawan merupakan simpang ke Pantai Tusan, yaitu satu dari pantai yang agak terkenal sebelum ini, yaitu macam kuda minum air, tapi batu tersebut telah runtuh dan sekarang ini sedang dicadangkan untuk membuat satu batuan yang menyerupai batu yang minum air laut daripada ini secara artificial ataupun semen, bagi memperingati keindahan alam yang terjadi di Pantai Tusan itu. So sekarang ini kita berada di kawasan Bekenu. So sebentar lagi kita akan lalu di persimpangan masuk ke Pekan Bekenu. So kampung-kampung yang kita lihat sepanjang perjalanan ini tadi merupakan perkampungan masyarakat Bekenu.
kawan-kawan, tadi adalah simpang ke Pekan Bekenu. So Pekan Bekenu ini merupakan satelit, bandar satelit untuk Bandaraya Miri. So pekan ini kebelakangan ini berkembang agak pesat dan cepat karena bandar ini tersempit di tengah-tengah dua bandar yang kian pesat membangun di Sarawak sini, yaitu Bandar Bintulu dan Bandaraya Miri. So dengan kepesatan perindustrian yang berlaku di Semalaju yang tidak jauh daripada Bekenu ini, dan juga kepesatan aktiviti pelancongan di Bandaraya Miri, kita dapat melihat limpahan pelancong daripada Bandaraya Miri dan juga limpahan pekerja yang bekerja di industri-industri di Semalaju, Bintulu, akan menyebabkan kepesatan pembangunan boleh berlaku di Pekan Bekenu ini dalam sedikit masa lagi. Dan sekarang ini kawan-kawan, kita dapat lihat daripada Pekan Bekenu ke Pekan Sepupuk, kita dapat lihat banyak rumah panjang iban yang kita lalui di sepanjang jalan ini. Juga kita dapat lihat banyak juga kebun-kebun sawit masyarakat di sini, terutamanya masyarakat Iban di Sae dan di Batunia ini, sebelum kita sampai ke persimpangan Bakun. Dari persimpangan Bakun nanti kita akan lihat ladang-ladang sawit yang dipunyai oleh FGV dan juga Semdabi. So ini merupakan pemain-pemain peladangan yang besar yang ada di kawasan sini. Di samping juga ada kebun-kebun peladang kecil yang ada. So memang kalau kita bergerak di sepanjang jalan ini kawan-kawan, kita dapat melihat panorama kehijauan di sepanjang jalan ini. Jika musim perayaan, jika musim buah, kita juga dapat melihat ramai pekebun-pekebun yang ada pokok durian, rambutan dan sebagainya akan berjual di tepi-tepi jalan ini, dan kita boleh singgah untuk membeli belah barang jualan mereka ini, terutamanya di berdekatan dengan Pekan Bekenu tadi ya kawan-kawan. Di situ ramai penduduk kita yang bercocok tanam, terutamanya seperti kebun, rambutan dan durian. So jika musim buah-buahan, memang kita tengok ramai penduduk dan masyarakat kampung berjual di tepi-tepi jalan. So sepanjang jalan ini kurang, ataupun daripada Bekenu hingga ke Pekan Sepupuk, kurang mereka bertanam buah-buahan karena mereka beralih ke tanaman kelapa sawit. So di sini banyak kita lihat rem-rem yang membeli sawit. So sekali ini kawan-kawan, kita sudah sampai di Pekan Sepupuk. So di kawasan ini merupakan kita panggil Pekan Sepupuk. So kalau kita masuk ke kiri, dalam lingkungan 15 ke 20 km dari simpang ini, kita akan sampai di Pekan Batunia, dan masuk lagi sedikit, mungkin dalam 8 km kita akan sampai ke Lebuh Raya Pan Borneo daripada persimpangan tadi.
So sekarang ini kita lalu terus menuju ke persimpangan Bakun. Karena saya dipahamkan Pan Borneo daripada Batu Nia ini kurang, masih belum lagi siap sepenuhnya. So masih banyak halangan-halangan. So kita coba mengelakkan kesesakan jalan. So kita lalui jalan inilah, jalan ke persimpangan Bakun. So untuk maklumat kawan-kawan, daripada sini ke Pekan Bakun, Simpang Bakun, jalannya agak rata lah ya kawan-kawan, kurang tidak berapa berbukit kawasan sini ya. Cuma kalau kita ke highway Pan Borneo baru kita dapat saksikan jalannya agak berbukit. So sini kebanyakan jalannya rata karena kita melalui orang kata adalah di sini swampy area lah, kawasan kawasan yalah swampy area lah ya. That's why jalan-jalan di sini semuanya dibina di atas ban ya. Persimpangan di kiri tadi kawan-kawan merupakan persimpangan masuk ke Kampung Iran. So signifikan Kampung Iran ini merupakan penempatan masyarakat Penan yang telah memeluk agama Islam, dan mereka merupakan satu masyarakat yang agak berjaya di kawasan ini karena mereka mencebur diri dalam penanaman kelapa sawit secara berkelompok, dan ramai yang telah berjaya sebagai pekebun sawit. So sekarang kawan-kawan kita telah berada di Coastal Highway. Yang ini baru betul Coastal Highway yang daripada Simpang Semelaju sehinggalah kita nanti masuk ke persimpangan ke Bakun. So cuaca pada pagi ini agak redup ya kawan-kawan, ada tempat yang hujan, so kita tak boleh bergerak laju karena jalan yang licin, dan kita risau kita akan melanggar lah air yang bertakung di atas jalan raya, yang ini boleh menyebabkan kemalangan yang teruk. So dengan cara yang lebih baik adalah kita pandu dengan cermat dan tidak terlalu laju walaupun kita berada di highway. Oke, sekarang kita berada di bulatan masuk ke persimpangan Jalan Bakun. So sekarang ini kita berada di Jalan Bakun ya, menuju ke Simpang Bakun ya kawan-kawan. So di sini merupakan peladangan besar. So ladang yang kita lihat di kiri kanan jalan ini merupakan ladang kepunyaan Semdabi.
Sekarang kita telah sampai di persimpangan Bakun. So kita dapat lihat di kiri kanan persimpangan ini ramai pengusaha penjajah yang berjual. Kami selalu kata sini smoke house lah kawan-kawan. Ini mereka menjual sayap ayam bakal, daging babi dan sebagainya juga ya kawan-kawan. So untuk mereka kalau di Semenanjung banyak kita dapat lihat Al. So di sepanjang perjalanan Pan Borneo ini kita belum melihat Al lagi. So mungkin ini akan diusahakan dari masa ke semasa nantilah kawan-kawan. So sekarang ini kita telah berada di Pan Borneo Highway. Ya kawan-kawan, ini sudah semua yang ini sudah siap daripada persimpangan Bakun ini, sehinggalah kita masuk ke Bandar Bintulu nanti merupakan kita akan lalu menggunakan Pan Borneo ini. So sepanjang perjalanan kita melalui Pan Borneo ini kita akan dapat lihat banyak juga kampung-kampung Iban, rumah panjang di sepanjang jalan ini. So of course keunikan highway kami di Sarawak ini tidak 100% macam di Semenanjung. Kadang-kadang kita dapat lihat kenderaan ataupun motor boleh keluar terus ke highway daripada kampung-kampung ini. So oleh yang sedemikian kita tidaklah dapat bergerak terlalu laju kerana kita risau ada motor ataupun kenderaan boleh keluar dari rumah-rumah yang dibina di sepanjang lebuh raya ini. So mungkin pada masa akan datang jika jumlah kenderaan menggunakan lebuh raya ini makin meningkat, mungkin ada peraturan-peraturan baru yang akan dibuat supaya keselamatan penduduk dan pengguna lebuh raya akan sentiasa terjamin. Ya, seperti yang saya katakan tadi, kawan-kawan, berdekatan dengan rumah ataupun kampung, rumah panjang yang ada di sepanjang lebuh raya ini, mereka juga ada membina gerai-gerai tempat berjual buah-buahan terutamanya. Ya kawan-kawan, ada juga yang menjual barang makanan lain seperti nasi dan sebagainya untuk kemudahan para pengguna lebuh raya ini untuk berbeli belah. So itu yang saya katakan tadi, mungkin pada masa akan datang adalah lebih baik pihak berkuasa untuk menentukan tempat yang sesuai untuk kita berhenti berjual apa-apa jenis barang di sepanjang lebuh raya ini supaya keselamatan pengguna
terjamin. Jika tidak, memang akan berlaku banyak kemalangan, karena siapa-siapa boleh berhenti di mana-mana saja di sepanjang perjalanan ini, dan kenderaan dipandu dengan laju. So memang ada kesilapan jika ramai ataupun banyak kenderaan yang menggunakan lebuh raya ini. So kita tidak mau perkara yang tidak diingini berlaku. So lebih baik kita regulate penggunaan ataupun kita berjual di tepi-tepi jalan ini bagi keselamatan semua orang. So sekarang ini kita berada di Bintulu flyover. So kalau kita naik di atas flyover tu, kita akan terus ke Sibu. So flyover ini merupakan satu flyover yang agak terpanjang di sepanjang Pan Borneo ini, yaitu kurang lebih 1 kilometer panjangnya. So bila kita menggunakan jalan bawah ini, maksudnya kita akan masuk ke Bandar Bintulu. So pagi ini ya kita akan masuk ke Bandar Bintulu untuk melihat keadaannya. Di samping kita juga untuk mengisi perut, karena kita telah bergerak hampir 3 jam dalam kenderaan memandu. So of course kita merasa letih. So untuk mengambil angin, kita akan masuk ke Bandar Bintulu untuk melihat perkembangan yang ada. So melalui pemerhatian saya, memang Bandar Bintulu ini begitu pesat membangun. Kita dapat lihat kedai-kedai baru dibina di sepanjang jalan ini, yang juga keadaan arsitektur kedai-kedai baru ini agak cantik. Dan kita juga dapat lihat banyak kondominium yang dibina di sini untuk kemudahan para pekerja yang terutamanya dari luar negara, because ada ramai pelabur-pelabur luar negara seperti Korea, China dan sebagainya melabur di Bintulu sini untuk membina kilang-kilang. So inilah kemudahan-kemudahan yang disediakan untuk mereka ini, expatriat ini tinggal. So beginilah keadaan Bandar Bintulu. Kita sedang masuk ke tengah bandar. So dapat kita lihat di sepanjang jalan itu keadaannya baik. So ini saja yang saya dapat bawa kali ini ya kawan-kawan. Saya harap kawan-kawan terhibur dengan pemandangan dan cerita saya sepanjang perjalanan ini. Semoga kita jumpa lagi. Bye bye. Jangan lupa untuk sokong channel saya, Petrus Channel. Terima kasih kawan-kawan.